Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Puan Rabatul Aida binti Abdul Rahman, Pengetua MRSM Lenggong. Yang dihormati Puan Zurina binti Sukardis, Timbalan Pengetua Kecemerlangan Akademik MRSM Lenggong. Encik Muhammad Fahmi bin Sarangat, Timbalan Pengetua Pembangunan Pelajar MRSM Lenggong. Encik Zulkifli bin Muhammad, Timbalan Pengetua Pembangunan Bakat MRSM Lenggong, Barisan Pendidik, Kaki Tangan MRSM Lenggong, seterusnya para pelajar yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah terus dipanjatkan. Setulus hati, seikhlas nurani, semurni jiwa. Dimunajatkan rasa syukur kehadrat Ilahi, Allah yang Maha Agung dan Maha Tinggi, Maha Pengampun, Maha Bijaksana, Maha Pengatur dan Maha Perancana, ke atas segala ciptaannya di langit dan di bumi. Ulik mayang nyanyian asli, di lagu si gadis merdu sekali. Terima kasih sekalung budi, sudi hadir ke majlis ini. Selamat datang ke majlis Anugerah Homeroom dan Co-Curriculum MRSM Lenggong 2021. Hadirin sekalian, demi memberkati acara dan agenda kita, marilah kita semua selaku insan yang kedil sifat dan upaya, dengan sanubari yang bersih, minda yang jernih, menghimpunkan segala harapan dan hasrat dengan baik-baik doa serta munajat. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Ustaz Ahmad Husairi bin Muhammad bagi memimpin bacaan doa. Dengan hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi ajma'in. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birrin wa salamata min kulli ithn. La tada' lana dhanban illa ghafartahu ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رحم الرحيم. اللهم يسر لنا أمورنا مأموحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم يا حي يا قيوم. Di pagi yang mulia ini kami memohon kepadamu, berkatilah majlis anugerah homeroom dan co-curriculum MRSM Lenggong bagi tahun 2021. Berikanlah kejayaan dan kecemerlangan kepada kami dalam mendidik anak-anak bangsa kami demi mencapai aspirasi negara tercinta. Ya Zal Jalali wal Ikram, berilah kekuatan dan ketahanan kepada rohani dan jasmani, fizikal dan mental kami dalam mendepani cabaran dan ujian hidup yang memerlukan ketabahan dan semangat juang. Ya Ra'uf wa Ya Rahim, jadikanlah pertemuan ini mendapat rahmat-Mu, perpisahan selepas ini mendapat keampunan-Mu. Janganlah Engkau jadikan di kalangan kami mereka yang terhindar dari rahmat dan belas ihsan-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Majlis merakamkan terima kasih atas pimpinan doa itu tadi. Mudah-mudahan majlis yang berlangsung akan terus terpancar dari keberkatan Ilahi. Hadirin yang dimuliakan, kembang melati di hujung dahan, harum mewangi di waktu malam. Sudilah yang berusaha beri ucapan lafaz istihar pembuka kalam. Oleh itu, majlis dengan berbesar hati menjemput yang berusaha Puan Rahmatul Aida binti Abdul Rahman, Pengetua MRSM Lenggong, untuk menyampaikan ucapan perasmian. Majlis dengan hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang dihormati timbalan-timbalan pengetua, seterusnya barisan ketua-ketua jabatan, guru cemerlang, guru-guru, staf MRSM Lenggong, badan-badan kepimpinan pelajar serta pelajar-pelajar yang diraikan sekalian. Alhamdulillah pada hari ini
dapat kita bersama-sama berada dalam Majlis Apresiasi Homeroom dan Co-Curriculum MRSM Lenggong tahun 2021. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh jawatankuasa homeroom yang diketuai oleh Ustazah Zarina, jawatankuasa merit-demerit yang diketuai oleh Puan Noras Dirawani dan seterusnya unit co-curriculum yang diketuai oleh Cikgu Wan Syarizal. Pada hari ini, saya mengambil kesempatan untuk bercakap tentang dua perkara yang sangat penting dalam kehidupan kita di peringkat sekolah ataupun secara tepat di MRSM. Okay, yang pertama adalah berkaitan dengan homeroom. Homeroom telah diperkenalkan sejak daripada 1972 dan ia merupakan teras ya, kepada sistem pendidikan MRSM itu sendiri. Homeroom sebagai unit yang dianggotai oleh sekumpulan pelajar yang sebaya yang menjalani hidup bersama dalam suasana persaudaraan di bawah kelolaan seorang guru penasihat yang berfungsi sebagai pembimbing dan penjaga sepanjang sesi persekolahan. Kebiasaannya ataupun akhir-akhir ini kita kerap ianya kerap kedengaran seorang guru akan menjalankan tugas in loco parentis ya. Okey. Kita bercakap pula ataupun cikgu mengimbas kembali fungsi homeroom itu sendiri. Fungsi homeroom adalah sebagai satu unit keluarga ya. Dan ia juga merupakan saluran untuk mengesan dan menyelesaikan masalah, saluran pembentukan sikap iaitu sikap yang lebih positif, bertanggungjawab, berani mencuba, tidak mudah putus asa, sanggup terima risiko dan lain-lain lagi. Malah ia juga merupakan fungsi untuk pembentukan peribadi seseorang pelajar agar lebih matang, bertasas susila, bersasiah dan mempunyai kesedaran sivik yang tinggi. Homeroom juga berfungsi untuk membangunkan dan memupuk minat para pelajar dan ia merupakan badan kebajikan dan selain daripada itu juga ia membantu unit pentadbiran sekolah dari segi mengumpul data, laporan dan juga pematuhan peraturan. Ianya juga merupakan alat perpaduan. Salah satunya adalah menggalakkan kerja secara berkumpulan. Dan akhir sekali, ia juga berfungsi sebagai ejen pemasyarakatan, mengajar para pelajar cara hidup bermasyarakat sama ada secara formal dan tidak formal. Di kesempatan ini, Cikgu merayu kepada semua pelajar dan seterusnya guru-guru MRSM Lenggong untuk menyemarakkan dengan lebih baik lagi dari segi pelaksanaan dan keberkesanan homeroom itu sendiri. Okay, yang kedua, Cikgu ingin bercakap berkaitan dengan co-curriculum. Kita tahu co-curriculum membantu kejayaan dalam proses pengajaran dan pembelajaran sama ada dalam bidang akademik maupun dalam bidang pembentukan personaliti pelajar. Untuk makluman para pelajar, selain daripada para pelajar mengikuti badan beruniform, kelab persatuan, sukan dan permainan, kita juga turut menggalakkan para pelajar terlibat dalam program keusahawanan selain daripada syarikat PUM ataupun koperasi, tetapi kita juga menggalakkan para pelajar mengimplementasikan program keusahawanan itu dalam apa sahaja bidang yang diceburi ya, ataupun dengan kata lain merentas badan uniform, kelab persatuan dan juga sukan dan permainan. Untuk makluman para pelajar sekalian, ianya merupakan syarat wajib ya untuk pelajar melayakkan diri dianugerahkan sijil graduasi MRSM. Dengan kata lain, para pelajar mesti lulus ya dalam mesti lulus dalam badan beruniform, kelab persatuan, sukan dan permainan. Kita juga tahu co-curriculum ini bertujuan untuk meningkatkan kemahiran bersosial, kemahiran kendiri, pembangunan bakat, potensi kepimpinan, penerapan nilai-nilai keusahawanan dan pembangunan sasiah pelajar. Seterusnya, cikgu juga ingin berkongsi pencapaian terkini ya berkaitan dengan pemarkahan minimum 7/10 ya, 7/10 dan ke atas itu merupakan sasaran di bawah unit co-curriculum. Untuk pencapaian semasa bagi tingkatan 1, hanya 21% sahaja pelajar yang berjaya mendapat 7/10 dan ke atas. Manakala tingkatan 2 sebanyak 41%, tingkatan 3 22%, tingkatan 4 35% dan tingkatan 5 alhamdulillah 100% mendapat 7/10 dan ke atas.
Jadi bila dilihat daripada situ, tingkatan 1 hingga tingkatan 4, banyak usaha perlu dilakukan ya untuk kita mencapai sasaran 7/10 ke atas. Sehubungan dengan itu, janganlah kita menjadikan pandemik sebagai salah satu alasan untuk kita tidak beraktiviti. Sebaliknya, kita sepatutnya menempuh arus yang ada, dan kita juga tahu ada banyak saluran-saluran yang bukan sahaja bersemuka, malah secara online juga ada turut diadakan pertandingan. Jadi kepada para pelajar, cikgu merayu khususnya yang bakal menjadi tingkatan 2, 3, 4 dan 5 untuk tahun 2022 ini, untuk menceburi bidang kurikulum secara aktif ya, secara aktif dan juga proaktif. Jadi kita mengharapkan angka ini boleh berubah ya, boleh berubah mencapai 100% di penghujung tahun. Okey, sebelum cikgu mengakhiri ucapan pada waktu ini, cikgu ingin berkongsi serangkap pantun ya, serangkap pantun, iaitu bunga mawar berkuntum-kuntum, man ditanam indah di bucu gelanggang, mantapkan homeroom padukan kurikulum, lahir pelajar gemilang terbilang. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, cikgu merasmikan Majlis Apresiasi Homeroom dan Kurikulum MRSM Lenggong tahun 2021. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dihormati sekalian, rasmilah sudah majlis kita pada pagi ini. Setinggi penghargaan dihulurkan kepada Puan Pengetua di atas kesudian Puan merasmikan majlis kami. Hadirin yang dihormati sekalian, bertanam lada berbatas rimbun, tumbuh di kali lebat buahnya, berkat usaha disulam tekun, sumur digali, terbitlah airnya. Majlis diteruskan dengan acara pengumuman pemenang insentif bulanan Homeroom Merit Demerit 2021. Pemenang anugerah insentif bulanan Homeroom 2021 tingkatan 1. Berikut merupakan senarai pemenang. Homeroom Ustaz Bahari, Homeroom Cikgu Faziha, Homeroom Cikgu Zamri, Homeroom Cikgu Ama, Homeroom Cikgu Mat Suko, Homeroom Cikgu Zuraimin, Homeroom Cikgu Izian, Homeroom Cikgu Marzilah, dan Homeroom Cikgu Zurina. Pemenang anugerah insentif bulanan Homeroom 2021 tingkatan 2. Berikut merupakan senarai pemenang. Homeroom Cikgu Zarina, Homeroom Cikgu Salmi, Homeroom Cikgu Rusmizi, Homeroom Cikgu Wani, Homeroom Cikgu Nik, Homeroom Cikgu Suryati, Homeroom Cikgu Azwir, Homeroom Cikgu Sulizan, dan Homeroom Cikgu Rozila. Pemenang anugerah insentif bulanan Homeroom 2021 bagi tingkatan 3. Berikut merupakan senarai pemenang. Homeroom Cikgu Nur Idayu, Homeroom Cikgu Akmal Izzati, Homeroom Cikgu Wahidayati, Homeroom Cikgu Hidayati, Homeroom Cikgu Nuraini, Homeroom Cikgu Dania, dan Homeroom Cikgu Raizizun. Pemenang anugerah insentif bulanan Homeroom 2021 bagi tingkatan 4. Berikut merupakan senarai pemenang. Homeroom Cikgu Hidayah, Homeroom Cikgu Nafrul, Homeroom Cikgu Wan Ridwan, Homeroom Cikgu Ali, Homeroom Cikgu Mahasan, Homeroom Cikgu Asim, Homeroom Cikgu Uzma, Homeroom Cikgu Ilani,
dan homeroom Cikgu Afifah. Pemenang Anugerah Insentif Bulanan Homeroom 2021 bagi tingkatan 5. Berikut merupakan senarai pemenang. Homeroom Cikgu Fadilah. Homeroom Cikgu Fatimah. Homeroom Cikgu Izzarini. Homeroom Ustazah Mawaddah. Homeroom Cikgu Farhan. Homeroom Cikgu Zulhelmi. Homeroom Cikgu Azni. Homeroom Cikgu Anan. Dan homeroom Cikgu Zayani. Acara pada pagi ini diteruskan dan disambung lagi dengan pengumuman Anugerah Homeroom 2021. Anugerah ini terdiri daripada Fail Homeroom Terbaik Tingkatan, Pelaporan Pertemuan Homeroom Terbaik Tingkatan, Anugerah Khas Khidmat Masyarakat, Homeroom Cemerlang Akademik, Homeroom Cemerlang Co-Curriculum dan Aktiviti, Penasihat Homeroom Terbaik Merit Tingkatan, Homeroom Terbaik Merit Tingkatan, Homeroom Terbaik Merit Keseluruhan dan Penasihat Homeroom Cemerlang Keseluruhan. Hinggap minum di tepi kali, penat si helang membelah angkasa, homeroom cemerlang sama dirai agar terlaksana wawasan negara. Anugerah Homeroom 2021 dimulakan dengan pengumuman penerima Anugerah Fail Homeroom Terbaik Tingkatan. Bagi tingkatan 1, penerimanya adalah Homeroom Cikgu Faziha. Bagi tingkatan 2, penerimanya adalah Homeroom Cikgu Zarina. Bagi tingkatan 3, penerimanya adalah Homeroom Cikgu Wahidayati. Bagi tingkatan 4, penerimanya adalah Homeroom Cikgu Ilani. Dan bagi tingkatan 5, penerimanya adalah Homeroom Cikgu Fadilah. Seterusnya merupakan anugerah pelaporan pertemuan homeroom terbaik tingkatan bagi tahun 2021. Bagi tingkatan 1, pemenangnya jatuh kepada Homeroom Cikgu Izzian, Homeroom Ustaz Bari dan Homeroom Cikgu Zamri. Bagi tingkatan 2, anugerah ini disandang oleh Homeroom Cikgu Wani, Homeroom Cikgu Zarina dan Homeroom Cikgu Rusmizi. Seterusnya, tingkatan 3, anugerah ini jatuh kepada Homeroom Cikgu Wahidayati, Homeroom Cikgu Salida dan Homeroom Cikgu Ayu. Bagi tingkatan 4, anugerah ini disandang oleh Homeroom Cikgu Ilani, Homeroom Cikgu Ali dan Homeroom Cikgu Hidayah. Bagi tingkatan 5, pemenang anugerah ini diberikan kepada Homeroom Cikgu Fadilah, Homeroom Cikgu Izzarini dan Homeroom Ustazah Mawaddah. Anugerah seterusnya adalah Anugerah Khas Khidmat Masyarakat 2021. Anugerah ini jatuh kepada Homeroom Cikgu Zarina. Seterusnya merupakan pengumuman penyandang bagi Anugerah Homeroom Cemerlang Akademik 2021 bagi tingkatan 2 hingga tingkatan 5 2021. Bagi tingkatan 2, penyandangnya adalah Homeroom Cikgu Rusmizi. Bagi tingkatan 3, pemenangnya adalah Homeroom Cikgu Hidayati. Bagi tingkatan 4, penyandangnya adalah Homeroom Cikgu Hidayah. Bagi tingkatan 5, pemenangnya adalah Homeroom Cikgu Azni. Anugerah seterusnya
adalah anugerah Homeroom Cemerlang Core Curriculum dan Aktiviti Tingkatan 2021 bagi tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Tingkatan 1 disandang oleh Homeroom Cikgu Mat Suko. Tingkatan 2 disandang oleh Homeroom Cikgu Zarina. Seterusnya, tingkatan 3 disandang oleh Homeroom Cikgu Hidayati. Tingkatan 4 pula disandang oleh Homeroom Cikgu Ali. Bagi tingkatan 5 pula disandang oleh Homeroom Cikgu Zayani. Hadirin sekalian, majlis anugerah ini diteruskan lagi dengan anugerah penasihat Homeroom terbaik merit tingkatan 2021 bagi tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Bagi tingkatan 1 disandang oleh Ustaz Abdul Bari. Seterusnya, tingkatan 2 disandang oleh Puan Zarina Saad. Bagi tingkatan 3 pula disandang oleh Puan Nur Idayu Abdul Ghani. Homeroom tingkatan 4 disandang oleh Puan Nur Hidayah Abdul Rahman. Dan Homeroom tingkatan 5 disandang oleh Puan Izzarini Muhammad Idris. Seterusnya, anugerah Homeroom terbaik merit tingkatan 1 hingga tingkatan 5 tahun 2021. Tingkatan 1 disandang oleh Homeroom Ustaz Bari. Bagi tingkatan 2 disandang oleh Homeroom Cikgu Zarina. Bagi tingkatan 3 disandang oleh Homeroom Cikgu Ayu. Bagi tingkatan 4 disandang oleh Homeroom Cikgu Hidayah. Dan bagi tingkatan 5 disandang oleh Homeroom Cikgu Iza. Hadirin sekalian, kita sudah hampir sampai ke puncak anugerah Homeroom 2021, iaitu Homeroom terbaik merit keseluruhan. Anugerah ini disandang oleh Homeroom Cikgu Zarina. Syabas dan tahniah kepada Homeroom Cikgu Zarina. Dan untuk pengetahuan semua juga, Cikgu Zarina turut mengungguli anugerah penasihat Homeroom Cemerlang keseluruhan tahun 2021. Majlis mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada para pemenang atas kecemerlangan Homeroom masing-masing. Hadirin sidang penonton, bertanam lada berbatas rimbun, tumbuh dikali lebat buahnya, berkat usaha disulam tekun, sumur digali, terbit airnya. Terbang tinggi si burung helang, berkicau kenari sambil berterbangan. Insan cemerlang, negara terbilang, barkat diselah tanda kecemerlangan. Kini tibalah saatnya sesi pengumuman anugerah Core Curriculum MRSM Lenggong 2021. Anugerah ini terdiri daripada anugerah penglibatan terbaik kategori berpasukan, anugerah pencapaian terbaik kategori berpasukan dan individu, anugerah khas Core Curriculum, anugerah guru komited Core Curriculum, anugerah keusahawanan, anugerah khidmat masyarakat dan kategori berpasukan dan individu. Anugerah Core Curriculum 2021 pada hari ini dimulakan dengan pengumuman anugerah pencapaian terbaik kategori berpasukan 2021. Anugerah ini diberikan kepada unit Core Curriculum yang menjadi johan kepada pertandingan video kreatif MRSM Lenggong E-Challenge 2021. Bagi unit sukan dan permainan, pemenangnya adalah Kelab Memanah. Bagi kelab dan persatuan, penyandangnya adalah Kelab Kerjaya. Dan bagi badan beruniform, penyandangnya jatuh kepada Taekwondo.
Anugerah seterusnya pula adalah anugerah pencapaian terbaik kategori berpasukan 2021. Anugerah ini diberikan kepada Unique Co-Curriculum yang memperolehi sekurang-kurangnya tempat ketiga di dalam mana-mana pertandingan peringkat kebangsaan sepanjang tahun 2021. Untuk pengetahuan para hadirin sekalian, tahun ini terdapat 3 unit co-curriculum yang berjaya mengungguli anugerah ini. Penyandang pertama bagi anugerah pencapaian terbaik berpasukan jatuh kepada Koperasi MRSM Lenggong. Koperasi MSM Lenggong telah menjadi johan bagi pertandingan MyCoop Video Pitch Anjuran Angkasa. Seterusnya, penyandang kedua bagi anugerah pencapaian terbaik berpasukan jatuh kepada Pasukan Kadet Polis. Pasukan Kadet Polis telah memperolehi perak dalam pertandingan infografik pencegahan jenayah bersempena Carnival Call Cadet Police MRSM se-Malaysia. Penyandang terakhir bagi anugerah pencapaian terbaik berpasukan jatuh kepada Pasukan Seni Silat. Pasukan Seni Silat telah memperolehi gangsa dalam kejohanan Seni Silat MRSM se-Malaysia dalam kategori menengah rendah. Seterusnya merupakan anugerah pencapaian terbaik individu. Anugerah ini diberikan kepada individu-individu yang menunjukkan pencapaian yang terbaik dalam mana-mana pertandingan peringkat negeri dan kebangsaan. Buat pengetahuan para penonton sekalian, terdapat 11 individu dari 5 pertandingan utama yang berjaya meraih anugerah ini. Penyandang pertama anugerah pencapaian terbaik kategori individu ialah Saudari Khaira Umaira Khairul Amin. Beliau telah memperoleh Best Presenter dalam pertandingan MyCoop Video Pitch Anjuran Angkasa. Penyandang kedua bagi anugerah pencapaian terbaik individu ialah Saudara Azril Hakimi. Beliau telah memperoleh emas dalam kejohanan catur Piala Presiden Muafakat. Penyandang seterusnya bagi anugerah pencapaian terbaik individu jatuh kepada Ku Muhammad Airil Hakim Ku Muhammad Anwar dan Muhammad Haris Iman Abdul Rahim. Mereka telah memperoleh perak dalam kejohanan catur MRSM se-Malaysia. Selain itu, pasukan catur MRSM Lenggong terus mengungguli anugerah pencapaian terbaik individu dengan penerima anugerah ini turut diberikan kepada Nurul Syafiqah Abdullah, Ashwina anak perempuan Mukilan dan Nurul Wahida Muhammad Sulaihan. Mereka telah berjaya memperoleh gangsa dalam kejohanan catur MRSM se-Malaysia. Penyandang anugerah pencapaian terbaik individu seterusnya diberikan kepada para peserta yang cemerlang dalam pertandingan bicara bahasa MRSM Zon Barat. Mereka yang dimaksudkan ialah Saudari Khairun Nisa Khairil Akmal yang telah memperoleh emas dalam acara pidato kategori menengah atas dan Saudari Kavya anak perempuan Prem Kumar yang turut memperoleh emas dalam acara public speaking. Serta Saudara Muhammad Syakir Aiman Azmi yang telah memperoleh perak dalam acara Syair. Penyandang terakhir anugerah pencapaian terbaik individu diberikan kepada Saudari Nurul Syuhada Zainal Abidin. Beliau telah memperoleh emas dalam pertandingan kuis agama bersempena dengan Nadwah Islamiah MRSM Zon Barat. Hadirin sekalian, berikut merupakan anugerah khas kurikulum. Anugerah ini diberikan berdasarkan penilaian penglibatan dan pencapaian yang tertinggi, yakni memperolehi lebih dari satu pingat berdasarkan seseorang individu. Pada tahun ini, terdapat 2 individu yang berjaya mengungguli anugerah ini.
penyandang pertama anugerah khas kokrikulum jatuh kepada Saudara Muhammad Iqmal Hakimi Muhammad Jamil. Beliau telah memenangi pingat perak dalam dua kategori pertandingan catur Piala Presiden Muafakat Mara. Penyandang kedua anugerah khas kokrikulum jatuh kepada Saudara Mehdad Qozir Fadilah. Beliau telah memenangi pingat perak bagi acara virtual run MRSM Zon Barat dan MRSM Se-Malaysia. Sidang penonton sekalian, anugerah berikutnya merupakan anugerah Guru Komited Co-Curriculum. Anugerah ini diberikan berdasarkan komitmen guru dalam memberikan dorongan kepada pelajar sehingga mendapat pencapaian tertinggi. Berikut merupakan senarai penerimanya. Encik Muhammad Asim bin Solahuddin dalam acara catur. Ustaz Muhammad Hazli Abdul Aziz dalam aktiviti Badan Wakil Pelajar. Puan Wahidayati Abdul Wahab dalam acara memanah. Encik Nik Muhammad Syariman Nik Sepian dalam acara virtual run. Encik Wan Syarizal Omar dalam aktiviti Kadet Polis. Puan Fadilah binti Nazri dalam aktiviti Koperasi. Dan Puan Afifah binti Serik Muhammad dalam acara Silat. Seterusnya, Anugerah Keusahawanan. Penghargaan ini diberikan kepada pelajar yang memberikan komitmen yang tinggi dalam pembangunan koperasi sekolah. Bagi kategori putra, penyandang anugerah ini jatuh kepada Saudara Fahim Hafizin bin Badrul. Bagi kategori puteri, penyandang anugerah ini jatuh kepada Nurul Fatin Nasuha binti Dahlan. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan anugerah Khidmat Masyarakat Berpasukan. Penghargaan ini diberikan kepada unit co-curriculum yang menunjukkan komitmen yang tinggi dalam menjalankan aktiviti khidmat masyarakat di sekolah. Penyandang anugerah Khidmat Masyarakat Berpasukan jatuh kepada Kelab Kerjaya. Para penonton sekalian, anugerah co-curriculum telah hampir ke muncak acara dengan pengumuman terakhir iaitu anugerah khidmat masyarakat individu. Anugerah ini diberikan kepada individu-individu yang menunjukkan komitmen yang tinggi dalam menjalankan aktiviti khidmat masyarakat di sekolah. Penyandang anugerah khidmat masyarakat individu bagi kategori putra jatuh kepada Saudara Syed Omar Syed Zulkarnain. Bagi kategori puteri, penyandang anugerah khidmat masyarakat individu jatuh kepada Saudari Anis Dania Muhammad Faizal. Hadirin sekalian, seterusnya adalah pengumuman anugerah koperator terbaik tahun 2020-2021. Anugerah ini diberikan kepada ahli-ahli lembaga koperasi MRSM Lenggong Berhad. Anugerah koperator terbaik sesi 2020-2021 disandang oleh Encik Muhammad Asim bin Solahuddin dan Puan Fadilah binti Nazri. Hadirin hadirat sekalian, tenang-tenang air di kali tempat mandian putera-puteri. Sempurna sudah majlis dirai, salah dan silap harap dimaafi. Tahniah diucapkan kepada para penerima anugerah homeroom dan co-curriculum 2021. Semoga dengan pengiktirafan ini akan memberikan suntikan dan semangat yang lebih membara kepada semua untuk terus berkhidmat dengan lebih cemerlang di masa hadapan. Pihak majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dalam memastikan
Majlis Penganugerahan Homeroom dan Kurikulum 2021 dapat berlangsung dengan meriahnya. Sayang Selasih bunganya wangi, ia cantik tapi berduri. Terima kasih sekalung budi, moga berjumpa di lain hari. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi.